Ya, seperti mana yang diberitakan, kini kita sedang menghadapi satu perubahan monsun dan kita sedang bersiap saga untuk menghadapi kesan-kesan buruk akibat perubahan monsun tersebut. Sudah pasti ia diselenggarakan bersama dengan kesemua jentera-jentera kerajaan. Ya, dan antara jentera kerajaan yang kami bawa kepada hari ini untuk berkongsi ataupun kupas berkenaan kesiap siagaan mereka untuk menghadapi monsun timur laut ini, iaitu ya. pihak APM sendiri. Um, kita jemput uh, dan juga perkenalkan terlebih dahulu, iaitu penolong pesuruh jaya pertahanan awam, Muhammad Yusof Samad, selaku pengarah bahagian perancangan dasar dan penyelarasan APM. Assalamualaikum pagi tuan. Okay. Waalaikumsalam. Terima kasih Tuan hos bersama dengan kami. Tuan puan, puan. Alhamdulillah puan put hari ini. insya-Allah. <laughs> terima kasih juga kerana bersama dengan kami. Kita mulakan dahulu dengan perubahan ataupun monsun timur laut yang sedang kita hadapi yang bakal kita hadapi nanti. Jadi mungkin boleh dikongsikan tentang monsun timur laut yang sedang berlaku pada ketika ini dan apa persediaan yang dilakukan. Okey, terima kasih kepada uh, semua dan uh, penonton di uh, hari ini. Pertama sekali kita melihat perkara yang MTL ni dari segi persiapan kita di peringkat agensi selaku APM uh, sekretariat di peringkat uh, jabatan uh, jawatan kuasa pengurusan bencana negeri dan daerah. Kita telah melaksanakan beberapa uh, mesyuarat di peringkat yeah. daerah dan peringkat negeri. Yang mana di situ uh, ada perkongsian maklumat berkaitan dengan teknikal yang melibatkan daripada Met Malaysia, JPS dan uh, persiapan agensi responder okay. untuk kali ini bagi monsun MTL 2022 hingga 2023. Uh -huh. Dari segi keadaan untuk cuaca yang dilaporkan oleh pihak Met Malaysia dengan JPS dengan lembaran sungai ini kita lihat kadaran uh, yang kita terima itu adalah keadaan biasa yeah. uh, dan uh, harapan kita persiapan daripada pasukan tindak balas untuk bencana yang akan datang ini adalah persiapan yang sangat optimum yeah. dan kita redeployment semula aset-aset kalau berlaku untuk bencana secara ekstrim hmm. yang kita pernah alami yang tahun lepas pada bulan Disember yang lepas. Lah. Yeah. Okey, okay. um kita juga nak minta um, Tuan kalau boleh kongsikan ialah sebab sekarang ni um, keragaman cuaca kan. Uh, belum sampai musim timur laut pun kadang ada banjir di kawasan kawasan yang tidak terjangka sebelum yeah. ini kan. Jadi um, bagaimana persediaan daripada ini untuk menghadapi situasi ad hoc ataupun luar jangka yeah. seperti ini? Okey. <laughs> Di pihak APM, kita memang dah merancang mm -mm. daripada MTL pada fasa satu ini bermula daripada November awal hingga Disember mm. dan untuk fasa kedua pada Januari hingga Mac. Dari segi atur gerak untuk kita punya APM untuk uh, respon, uh, kita telah preparekan uh, kekuatan anggota untuk kali ini seramai 10,500 orang dan aset yang akan terlibat untuk semua aset untuk pelbagai bot kita 821 dan untuk kendaraan yang di darat untuk tugas-tugas pemindahan mangsa daripada kawasan banjir ke pusat pemindahan itu sebanyak 483 dan dari segi kesiapsiagaan kita di mana kita punya secara keseluruhan lebih kurang 193 Uh, pusat kawalan uh, pusat kita, negeri dan daerah dan uh, ILPA kita Institut Latihan Pertanian Awam hmm. jika berlaku secara ekstrim, hmm. yeah. uh, jadi kita belajar daripada yang lepas, hmm. yang lepas tahun lepas kita kemaskan lagi dan optimum bagi menyampaikan perkhidmatan secara lebih berkesan kepada rakyat. Hmm. Okey, penugasan anggota pula bagaimana untuk persiapan menghadapi situasi-situasi hmm. buruk yang bakal berlaku. Hmm. Uh, Insyaallah dari segi penugasan kita saat bila berlaku satu-satunya insiden di kawasan satu lokaliti itu yeah. kita akan melihat penugasan kita 24 jam. Okay maknanya uh, setiap satu tim itu kita akan uh, 12 jam ke 12 jam. Dari segi orang kata kapasiti, mobility kita punya pasukan untuk tugas-tugas yeah. bagi penyelamatan, bagi tugas-tugas pemindahan itu kita akan pastikan dalam keadaan yang optimal. Mm -hmm. Dengan kerjasama agensi-agensi pasukan tindak balas yang lain mm. seperti ATM, polis uh, bomba, JKM dari segi pusat pemindahan bila kita berlakukan evakuasi daripada satu tempat ke pusat pemindahan. Hmm. Okey, uh, bila kita bercakap um, um operasi untuk um, menyelamatkan mangsa-mangsa hmm. um, yang -mangsa, kita jejas sebabkan oleh peralihan angin musim timur Laut ini, uh, Banjilah konteks okay. kita di sini. Um, uh, informasi yang tepat dan terkini itu adalah keutamaan untuk kita memastikan agar mangsa-mangsa yang benar-benar memerlukan Betul. terlebih dahulu diselamatkan. Betul. Jadi um, bagaimana um, persediaan daripada pihak IPMC, dari mana sebagai sumber-sumber uh, ataupun strategi yang telah disusun untuk memastikan agar penyampai maklumat ini tepat, uh, sahih dan juga um, real-time dan lah ikut masa? Okey. Okey, kita berdasarkan arahan MKN20 yang sedia ada. Semua agensi responder, even di peringkat uh, pelaksanaan di peringkat negeri atau daerah, mereka dah jelas. Yeah. Maknanya kita ada pusat kawalan operasi bencana negeri. Mm -hmm. Yang mana kalau kata berlaku lebih dalam satu keadaan, daerah melibatkan dua atau tiga daerah terjejas dalam satu negeri, yeah. itulah tempat pusat kawalan operasi bencana untuk kita berkomunikasi dan penyampaian maklumat yang orang kata lebih sahih dan lebih tepat. Dan di lapangan sebenarnya kita ada komunikasi contoh melibatkan daerah, dia ada PKOB daerah dia okay. yang mana dia akan berkomunikasi di mana PKTK, pusat kawalan tempat kejadian yang mana di uh, di apa di onsing komandakan oleh pihak polis dan timbalan onsing komanda adalah bomba. Okay. Di situ maklumat akan dieksekutkan kepada pusat kawalan operasi daerah dan disampaikan okay. dan media semua akan berada di situ hmm. untuk menyampaikan maklumat-maklumat eh, dari segi uh, status, keadaan, suasana dan hmm. uh, keadaan terkini untuk satu-satu uh, lokaliti berlakunya insiden bencana hmm. pada ketika itu. Hmm. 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 Kolaborasi dengan agensi lain pula bagaimana, Tuan? Uh, okay. <coughs> Sepanjang sebelum MTL ini kita dah adakan uh, di peringkat daerah JPBD-nya di peringkat negerinya JPMN-nya kita telah laksanakan mesyuarat. Yeah. Dalam mesyuarat ini kita telah selaraskan mm. dari segi parameter kawasan satu lokaliti di mana agensi-agensi responder tindak balas ni akan respon. Yeah. Dan selain daripada itu juga kita telah adakan uh, satu latihan simulasi, mm. uh, table top exercise dan FTX lebih kurang uh, inter-agency tu libatkan sekali dengan komuniti. Mm -hmm. Mana kawasan-kawasan yang sebelum ini terjejas dengan bencana, kita fokuskan di kawasan itu yeah. supaya kita nampakkan gerak kerja supaya untuk bila berlaku insiden yang sebenar lagi lancar perjalanan untuk penyelamatan. Hmm, ialah. Apabila um, suatu operasi penyelamatan, komunikasi adalah perkara paling utama sekali. Kita tidak mahu berlaku kecohan uh, ataupun sembarang ialah insiden yang tidak ingin berlaku hasil daripada komunikasi yang tidak baik daripada pihak-pihak yang, yang melakukan kerja-kerja penyelamatan ini. Hmm. Okey, um, um, tidak lari apabila berlaku situasi seperti ini akan ada sukarelawan yang turun padang yang turut membantu. Kadang uh -huh. mereka ini um, sedikit sebanyak boleh meringankan beban daripada pihak-pihak ataupun agensi jabatan yang terlibat dalam operasi penyelamatan ini mm -hmm. adakah mungkin sebarang nasihat ataupun tip yang boleh disampaikan oleh APM Siri sekiranya ada orang uh, ramai di luasan ini yang ingin membantu mangsa-mangsa terjejas. Okay, terima kasih. Yang ni memang satu uh, cabaran dari segi peranan APM sebagai sekretariat di peringkat daerah dan negeri lah, Ya. Yeah. Yang mana kita akan selaraskan dan koordinasikan NGO-NGO ni mm. sebab NGO akan datang satu semasa. Yeah. Mana berlaku insiden? Yang tu pelaporan perlu dilaporkan pada pihak PKOB di negeri yeah. yang mana negeri terjejas untuk kita execute dan hantar doang ke lokasi yang sebenar. Mm. Kita tak nak berlaku nanti. Ada satu-satu lokasi yang tempat tertumpu pada satu tempat yeah. saja. Yeah. So sedangkan ada kawasan-kawasan lain yang memerlukan. Jadi penyelarasan ini akan dibuat oleh. Uh, Sekretariat uh, APM mm -hmm. selaku di daerah dan negeri dipengusikan oleh uh, DO ataupun YB Dato' SS itu sendiri yeah. dan uh, penyaluran itu akan lebih seragam dan lebih uh, berjalan dengan lancar mm -hmm. itu dari segi semasa mm -hmm. kita lihat dari segi untuk selepas pasca bencana yeah. ha, di sini koordinasi perlu adalah mana pihak NADMA pun akan koordinat di peringkat pusat mana semua NGO yang di peringkat uh, ini dan dia akan eksekutkan maklumat-maklumat data profiling NGO yang mana on part semasa on part selepas untuk pasca bencana supaya sistematik bila koordinasi penyelarasan untuk pergi ke satu-satu tempat yang kita rasa kita plankan supaya dia berjalan dengan lancar yeah. dia isu bukan isu sebenarnya challenge dia nanti kita tak nak ada nanti tertumpu pada satu-satu lokasi mm. ha, yang ni kita kena ambil kira lah mm. biar keseragaman itu sama hmm ...pada semua rakyat. Mm -hmm. Mungkin uh, kalau situasi banjir buruk berlaku, sudah pastinya ia banyak bergantung... ...tahap keseriusan ini kepada lokasi atau lokaliti tempat. Uh, apa yang berlaku kita saksikan di Sri Muda uh, mm -hmm. tempoh hari adalah... melihatkan kepada bagaimana kesukaran untuk masuk ke kawasan-kawasan tersebut... ...disebabkan halangan kenderaan dan sebagainya. Yeah. Jadi bagaimana pihak um, agensi dan juga pihak jabatan yang terlibat dalam memastikan... ...agar uh, kesegeraan uh, tindakan untuk menyelamatkan mangsa itu didahulukan... So, ...supaya arahan untuk memindahkan mangsa itu dapat disegerakan sebelum ada kemalangan jiwa berlaku tu. Okey, terima kasih Tuan. Kebetulan hmm. saya di sana. Hmm. Okay. Saya memang di Negeri Selangor. Hmm. Okey, kita nampak uh, dari segi kesiapsiagaannya pasukan tindak balas ini telah berjalan dengan lancar. Hmm. Cuma dalam cabaran di situ adalah lokaliti. Hmm. Sebab kawasan tu kepadatan. Yeah. Kita uh, kena lihat dari sudut kompleksiti. Hmm kawasan yang mana urban, yang melibatkan bangunan yang tinggi-tinggi, eh, kondominium kecabaran masa nak tu. itu mm -hmm. memang memang benar aset-aset laluan utama untuk masuk ke kawasan itu sudah dinaiki air, yeah. jadi pasukan penyelamat uh, masa ketika itu agak mencabar mm. untuk masuk, tapi akhirnya redeployment di pihak uh, sekretariat masa itu di peringkat uh, JPBN dan JPBD yeah. telah selaraskan semula Uh, bagi tujuan uh, penyelamatan satu evakuasi untuk bawa keluar ke pusat pemindahan ya yeah. uh, untuk masa akan datang perancangan ini telah diselarikan balik dengan latihan-latihan atau eksersis yang telah saya nyatakan tadi hmm. uh, sementara tadi okey okey ialah apabila kita dapat saksikan sekarang ini situasi banjir um, bukan saja berlaku di kawasan-kawasan timur hmm. di pantai uh, dan sebagainya malah sekarang ini kerap juga berlaku di kawasan-kawasan bandar hmm. um minta jauh lah kita kalau kita nak lah bandar raya seperti Kuala Lumpur dan sebagainya terkena kena ataupun terjejas sebabkan panci besar ini bagaimana persiapan daripada APM sendiri untuk ialah um, menelusuri kawasan-kawasan bangunan yang begitu tinggi um, mempunyai kepadatan penduduk yang yang tinggi juga tinggi jadi um, untuk proses milamat tu lagi tinggilah cabarannya kita tak tahu barangkali lah keragaman cuaca dengan hujan yang tinggi mungkin sistem perparitan yang masih belum disempurna ataupun dalam perjalanan untuk disempurnakan ya. yang menyumbang kepada ke arah banjir ini. Betul. Persediaan daripada pihak APM okay. sendiri. <coughs> APM lebih fokus kali ini untuk konsep atau gerak redeployment. Ya. So kita di peringkat APM tu sini kita ada atur gerak yang melibatkan zoning. Uh -huh. So untuk utara kita ada zon 1, zon tengah, zon selatan, zon pantai timur. So, negeri-negeri yang mana berdekatan, contoh di Klang Valley yang berlaku, kita ada daripada Negeri Sembilan yang zon selatan. Hmm. Kita ada zon tengah yang daripada Perak. Dia akan membantu kita dari segi kekuatan untuk tambahan uh, dari segi petugas dan aset. Hmm. Dan uh, itu pertama. Yang kedua ni, kita melihat dari segi kelengkapan. Okay. Uh, kalau kita tengok dalam kawasan urban dengan kawasan rural, kawasan hmm. luar bandar, Kepadatan penduduknya. Kita memerlukan aset yang orang kata lebih sesuai, ya. lebih efektif hmm. dalam penugasan untuk pengusian daripada satu kawasan. Di sini adalah uh, strategik yang uh, APM laksanakan bagi memastikan keberkesanan hmm. kalau berlaku bencana ekstrim uh, seperti mana yang tahun lepas berlaku. Ya. Hmm. Ini perancangan yang kita ambil. Dan yang ketiga, kita ada pasukan tambahan daripada SIDET daripada pasukan PISPA dan SISPA yang mana kita boleh tambahkan lagi keanggotaan kita untuk penugasannya usus untuk di pusat pemindahan. Yeah. Bila dah equip ramai, lagi banyak pusat pemindahan akan buka. Di sini strength yang kita perlu dan kita akan laksanakan bersama dengan interagensi uh, daripada pihak JKM dan NGO-NGO yang lain lah, dan agensi kerajaan. Hmm. Apakah aset yang dipunyai pada ketika ini adalah aset yang dianggap uh, terkini state of art dan uh, bilangannya mencukupi tuan. Uh, untuk kadaran kalau berlaku dalam satu keadaan hmm. yang mana kita ada modus operandi untuk redeployment hmm. dari hmm. segi asetnya memang ketika ini kita uh, memang sesuai. Mm. Contoh saya ambil macam uh, amphibious boat kita yang ada mm. silik yang kita boleh di darat yeah. dan kita boleh masuk ke air. Mm. Yang ni kita kena tengok ada kawasan rural, dia kawasan berbukit demografi dia mm. memang kejak butuh kejak ni. Mm. Okay. Kalau di bandar pula pun pattern dia sama. Mm. Dia ada kawasan yang tinggi, ada kawasan rendah, ada kawasan yang mana lorong yang kecil-kecil, mm. kita perlukan aset-aset yang orang kata yang very practical dan optimum semasa penugasan ini. Yeah. Okey. Okay, um jadi ialah uh, um, kalau ada sebarang uh, nasihat untuk orang ramai juga mm -hmm. kan, um ialah uh, kita sudah menyediakan mm -hmm. uh, perancangan kita sendiri uh, daripada yeah. PAPM terutamanya untuk memastikan agar keselamatan uh, mereka yang berisiko terjejas disebabkan oleh uh, banjir dan sebagainya. Mm -hmm. uh, mungkin ada sebarang nasihat ataupun tip yang boleh dikongsikan kepada mereka sekiranya uh, mereka terjejas ini akan diselamatkan oleh PIPM mm -hmm. apa yang mereka boleh laksanakan untuk memudahkan tugas-tugas uh, penyelamatan daripada PIPM Okey first thing satu jangan panik okey okay. okay. apa-apa situasi pun dalam kecemasan atau bencana jangan panik mm. okey apa yang IPM laksanakan kita ada kursus-kursus komuniti ataupun latihan yang kita dedahkan kepada mereka yes. so itu sebenarnya membantu dari segi tindak balas pada mana-mana komuniti ataupun rakyat bila berlaku kecemasan. Ya. Yang kedua, pastikan dapat maklumat yang sahih dan telus daripada uh -huh. pihak media yang sepatutnya menyalurkan maklumat info terkini, situasi terkini. Eh, contoh macam satu kawasan nak pergi satu kawasan eh, maklumat jalan putus hmm. itu semua perlu didapatkan daripada pihak media ataupun laman-laman website daripada APM sendiri daripada polis daripada JKR yang melibatkan teknikal yeah. how far kita nak reaction dan yang ketiga saya sarankan kita locate dulu mana kawasan-kawasan yang sesuai yang lebih tinggi hmm. untuk dijadikan pusat peminan sementara dan akan dibantu oleh pihak agensi-agensi penyelamat yang lain yeah. dan yang terakhir simpan barang-barang yang berharga okay. yang perlu. Hmm. Kalau kami dalam APM ni kita panggil ready to go. Hmm. Mana bag tu satu complete item-item okay. hmm. keperluan asas. Dokumen, medical, whatever hmm. semua dikompak dikompakkan dalam satu dan tempat yang sesuai bila berlaku. Move. Hmm ikut okay. arahan semasa daripada pihak berkuasa. Okey, terima kasih tuan untuk perkongsian lanjut dan uh, insya-Allah kita doakan yang terbaik untuk apa jua tugas yang uh, sedang dan akan dilaksanakan. Uh, tuan Muhammad Yusof Samad pengarah bahagian perancangan dasar dan juga penyelesaian. Terima kasih bersama kami. Kita seterusnya